jam boleh rosak ganti rugi. Angkat tayo dek. Boleh. Orang kedeku ngah wei. Tayo merosak. Sama tengok wei. Mana tengok? Mana tengok apa? Eh, kaduh. Mana? Oi. Sudah tengok masalah. Sudah tengok. Ha masalah ke mau. Anak ketok, ketok, ketok. Bapak ketok. Ketoklah. Ketoklah. Apa ha? Ketok. Ketok hang ketok ni aku. Apa hang ketok tu? Memang tak kerja hidup aku. Memang punya motor lah. Tak payah lah. Kata payah lah. Alamak. Deku lah. Tak lah. Jangan ikut aku. Ikut aku. Ketekok lah nak kedekok tak? Oh! Ha, dia buat kan? Kurang lah! Bodoh! Weh! Semang kata Allah! Aaaaaaah! Kutuk ni. Weh, jom. Semang kata Allah, jom. Tak payah. Jom, macam kita angkat tu. Anik motor kan boleh? Tak lah, kita harap. Jom kita angkat tu. Tak mahu. Mana? Motor aku tak nak. Haa, kira takut haa. Kira takut lah, takut ke tak? Haa. Mana bolang? Bolang kau ada nasak. Mana? Bodoh bolang kau tak nak. Bengong. Jom je ikut. Kita main kat tengok lah. Mari kita main kat tengok lah. Yang nak naik motor aku siapa? Pihak naik motor lah. Kita kat tengok dulu. Tak mahu. Apa belum temu? Kat tengok lah nak. Ni motor aku. Oh, buat surat kuat ni. Jom kat tengok. Tak payahlah ni motor aku. Jom lah, Zat. Tak mahu. Habis nak kat tengok motor. Motor lah nak kat tengok. Tak mahu. Kediku. Masalah nanti habuk masa orang gila. Aku jatuh nak jawab masa apa. Ada lah orang. Kira kediku lah. Kita pun nak kediku ke tak? Kita pun nak kediku ke tak? Kira pulang lah. Siap. Ami, tak mau! Ketik gua! Tengok aku nak ambil ketik! Tengok lah, kaki! Kaki dah aku nak ambil kayu! Tak nak ambil mula tak mau? Tak lah, ada! Api lah, tolong ambil lah! Api, ambil lah ada motor! Api nak motor lah! Api lah! Tak nak! Awal pula tak nak! Oh, tak nak! Aku tak tahu, duduk mana! Ambil, ambil! Ketik gua! Aku masalah tak mau angkat dia! Okay, dah lah. Okay, dah lah. Okay, dah lah.